Assalamualaikum. Selamat malam, jumpa hari ni. Okey, hari ni menangkan saya tak ada apa konten untuk laut. Jadi hari ni kita buat konten yang mana yang apa tah lagu. Saya akan buat konten lagu-lagu yang boleh pakai dekat background music untuk YouTube. Ha, YouTube. Jadi yang tak kena copy claim lah, yang tak kena copyright. Ha, jadi hangpa boleh tengoklah, sebab yang ni kita dah janji dah konten yang seterusnya saya akan buat konten untuk lagu-lagu yang saya pernah pakai di background apa? Konten saya tu. Jadi lagu-lagu tu boleh pakai lah untuk siapa yang berminat nak buat YouTube tu. Jadi boleh pakai lah lagu-lagu tu untuk background video hamba. Jadi saya kambuh sekali dengan tajuk sekali. Jadi hamba boleh download lah. Ha, tapi kalau saya bubuh ni kadang-kadang dia tak kena copy claim. Kadang-kadang kalau kata kita terlampau ramai pakai, jadi owner music akan kena, dia tak mau bagi orang pakai, akan jadi kena copy claim lah. Jadi hampa harap yang ni konten ni bermanfaat bagi semua lah, yang mana yang baru nak start buat video kan. Jadi hampa boleh tengoklah lagu ni, kalau hampa nak pakai ke hampa tak pakai ke, yang mana sedap boleh pakai apa download. Ha, download boleh pakai lah untuk background music kan. Okey lah ni, jom kita tengok music pertama. Jom.
Semua kan, muzik-muzik yang saya dah buat kan, yang tu yang mana yang dah yang saya dah pakai lah. Banyak lagi muzik yang tak kena copy claim, NCS music, no copy song right, no right copy apa, tak ada, lebih kurang lagu tu lah. Jadi muzik ni yang boleh pakai lah untuk background muzik apa. Jadi saya akan buat part 2, ini part 1 sebab video lagu terlalu banyak. Jadi kita tak boleh buat satu video, satu konten untuk semua lagu. Jadi kita akan buat part 2 nanti, insyaAllah dalam masa saya buat part 2 lah. Lain ni kita buat part 1 dulu. Okey, lain ni tak ada apa, yang tu saja untuk konten hari ni. Jadi jumpa esok-esok, tengoklah keadaan customer esok, boot nombor 3, boot 2, 3, 4 semua cancel. Semua cancel, tak tahu sebab apa. Jadi esok saya pun tak boleh nak keluar esok sebab ada kenuri mau makan belakang tu. Ada kenuri, jadi esok kita akan buat konten tu lah, darat lah. Jadi tak apa, yang tu saja untuk konten hari ni. Jumpa esok video lah, insyaAllah. Kalau ada rezeki esok video, jangan lupa subscribe channel. Bye, jumpa esok pula.